السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين وإلهام الملائكة المقربين يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ونوح وإبراهيم ومحمد صلى الله عليه وسلم اكرمنا بجوده الحفظ والفهم وارزقنا الحكمه وثبات الذهن والعقل والحلم والعلم والنجاح في الدنيا والاخره بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين اما بعد Alhamdulillah bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dapat kita sama-sama pada malam ini mempelajari kitab Aqidatul Aqaid karangan Syekh Haji Yaqub Sabri Ibnu Daud Ibnu Ismail Al-Fatani wa farallahu lahu wa rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah Alhamdulillah Kehadar Allah Ta'ala kita panjatkan kesyukuran Kerana dapat kita sama-sama Berada di dalam majlis ilmu Sebagaimana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Telah bersabda Majtama'a qawmun fi baitin min buyutillah Yazkurunallaha ta'ala Yuridu yuridu nabidzalika wajhallah taala illa ghufir lahum illa ghafar lahum wa badala sayiatihim hasanat badala sayiatihim hasanat sabda nabi sallallahu alaihi wasallam tidak berkumpul satu kumpulan satu kaum di dalam rumah-rumah Allah dalam keadaan mereka mengingat Allah dan mengharapkan kerana Allah Subhanahu wa taala dan tidak mengharapkan sesuatu melainkan kerana Allah melainkan Allah ampunkan dosa bagi mereka dan Allah tukarkan segala dosanya dengan pahala dan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda kepada Siti kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Aisyah, tajarra'i mirarat ad-dunya li na'imil akhirah." Wahai Aisyah, tajarra'i. Telanlah kepahitan dunia demi untuk mendapatkan kenikmatan akhirat. Tajarra'i mararata dunia kamu telanlah kepahitan dunia ini ha. jangan cari kemanisannya dan jangan cari keseronokannya tetapi carilah kepahitan dan kepayahan ketika dalam dunia ini untuk apa linaimil akhirah untuk kamu mendapat kenikmatan di akhirat ha. Kita bersusah payah menuntut ilmu, bersusah payah beribadat, pahit semua itu. Tapi adalah tujuan untuk mendapatkan nikmat dan juga kenikmatan di akhirat nanti. Ini dis, di, disarankan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, "Man futiha lahu babun minal khairi falyantahizhu" fa innahu la yadri mata yughlaqu anhu sabda nabi sallallahu alaihi wasallam man futiha lahu babun minal khairi mana-mana orang yang dibukakan oleh Allah pintu kebaikan kepadanya falyantahizhu maka kena ambil peluang ni kena rebutkan uh, fanyantahizhu uh, maka hendaklah ia ambil peluang ni jangan terlepas fa innahu la yadri mata yughlaqu anhu sebab dia tidak tahu bila pintu kebaikan tu ditutup oleh Allah bila pintu kebaikan ya Allah buka pada kita ni ditutup oleh Allah tak ada seorang yang tahu oleh sebab itu apabila Allah bukakan pintu kebaikan cepat-cepatlah ambil dan lakukanlah kebaikan sebanyak-banyaknya untuk mendapatkan nikmat di akhirat nanti. Justru itu untuk kita beribadat kepada Allah Ta'ala ini, ia memerlukan kepada kenalnya kita siapa Allah. Ha, kenalnya kita siapa Allah dan jangan kita melakukan perkara yang menyebabkan amalan kita dihapuskan oleh Allah, dibatalkan oleh Allah dan jangan sampai kita menyukutukan Allah. Oleh sebab itu, Allah Subhanahu wa ta'ala memperingatkan kepada kita Menerusi firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam suratul anbiya ayat 25 a'udzu billahi minasy syaithanir rajim wama arsalnak wama arsalna min min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun Allah Subhanahu wa taala berfirman wa ma arsalna min qablikah. dan tidak kami utuskan sebelum engkau wahai Muhammad min rasul daripada rasul illa nuhi ilaihi melainkan kami wahyukan kepadanya apa yang Allah wahyukan la ilaha illa ana fa'budun tidak ada tuhan melainkan ya Allah mengampunkan madunzalika yang lain daripada syirik lain pada syirik Allah ampunkan dosa siapa itu limayasha'u bagi orang yang Allah kehendaki kalau Allah tak kehendaki ampun takkan boleh diampun kalau Allah nak ampun Allah ampun oleh sebab itu kalau nak ber memohon kepada Allah supaya Allah ampunkan dosa ia kena taubat dan dia kenal Allah dengan sebenar-benar mohon pada Allah supaya Allah ampunkan tidak sewenang-wenang begitu Allah ampunkan kalau tidak melakukan ketaatan kepadanya wa may yusyrik billah sesiapa yang menyekutukan dengan Allah faqad sesungguhnya ia telah melakukan isman azima dosa yang amat besar dua ayat yang kita bacakan tadi inilah uh, uh, petunjuk kepada kita peri pentingnya ilmu tauhid mengenal Allah dan tidak menyekutukan Allah Subhanahu wa taala kitab yang kita baca Aqidatul aqaid pada hari ini masih lagi kita membincangkan berkaitan tentang af'alullah perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala Kita sampai muka surat 12 Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala Wa nafa'na allahu bi'ulumihi fid daraini amin Dan tiada wajib di atas Allah ta'ala sesuatu itu hanya semata kurnianya jua Dan dialah yang mengurniakan hamba yang dengan berapa nikmat Dan kebaik kebajikan kebaikan Padahal tiada dilazim atasnya Hanya senyap itu adalah semata-mata kurnianya Maka adalah bagi Allah Ta'ala itu Memberikan kelebihan akan hambanya Dan memberikan kebajikan dan nikmat dan rahmat Sekaliannya itu semata-mata rahmat kurnian kepada hambanya Kerana adalah ia-ia Allah yang kuasa di atas bahawa menolongi bagi hambanya itu dengan beberapa bagai daripada azabnya dan kuasa ia memberi bala akan mereka itu dengan berbagai bagai dengan segala kesakitan dan kepada dan juga ke kepedihan dan jika ia melaksanakan Yang demikian itu nescaya adalah ia adil tidak zalim Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita ni adalah semata-mata kurniaan Allah. Semata-mata kurniaan Allah. Bukan wajib bagi Allah nak bagi kita. Hmm. Allah bagikan kita kesihatan itu adalah merupakan kurniaan Allah. Allah bagikan kita ini boleh hidup kurniaan Allah. Tidak wajib bagi Allah nak ibadikan kita hidup. Tidak wajib bagi Allah Taala nak bagikan kita ini Aa, nak bagikan kita ni boleh berjalan Boleh bercakap Ini semua kurnian Allah Oleh sebab itu hendaklah kamu Mensyukuri nikmat Allah Hendaklah kamu tunjukkan aa, Bahawa nikmat yang Allah berikan kepada kamu ini Kamu tunjukkan kamu bersyukur kepadanya aa, Kamu hendaklah tunjukkan Bahawa kamu benar-benar bersyukur kepadanya Dan hendaklah kamu beribadat kepada Allah Dalam keadaan sentiasa istiqamah bukan kejap buat kejap tidak sebab Allah beri nikmat kepada kita berterusan tak pernah ada kejap ada kejap tak ada Haji Rahman kejap dapat lihat kejap tak dapat lihat ada hari-hari melihat ada hari ini boleh menapah dua hari lagi tak boleh menapah kau pada boleh menapah Allah bagikan berterusan fikirlah kena oleh sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menasihatkan kepada Siti Aisyah, telah bersabda kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha yang mana Siti Aisyah radhiyallahu anha berkata, "Lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi syahri min sanati siyaman minhu fi Sya'ban." Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam tidaklah ia dalam satu dalam satu tahun itu di antara hari yang terbanyak berpuasa ialah bulan Sya'ban. Wa kana yaqul adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, khuzu min al amali ma tutiqun fa inna Allah lam yamal hatta tamallu khuzu min amal ambillah daripada amalan-amalan ini mana lakukan lakukan segala amalan-amalan ini ma tutiqun selama mana ma tu ma dinamakan ma, eh, muddata. uh, masdariah ai muddata muddata muddat istita'atikum selama mana kamu mampu teruskan beribadat fa innallaha la yamalla sesungguhnya Allah tidak pernah jemu hatta tamallu sehingga kamu yang jemu Allah tidak jemu nak bagi kamu oleh sebab itu di dalam kitab yang kita baca af'alullah perbuatan Allah beri kepada kita tak pernah jemu Allah bagi Allah tidak pernah jemu nak bagi nikmat kepada kita. Allah tidak pernah jemu bagi kepada kita ini. Tapi kamu kalau beribadat jangan sampai jemu. Beribadatlah. Beribadatlah kamu. Fa innallaha lam ta'yamalla. Sesungguhnya Allah tidak akan jemu. Hatta tamallu sehingga kamu jemu. Rasa boring dah mengaji ni. Mengaji dah. Uh, dia kata mengaji benda sama je lah Tauhid, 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 tauhid. Rasa jemu. Ah, nak pergi lah jalan-jalan pula. Ah, dah jemu lah semayang, semayang. Malah nak semayang Nak rehat pula lah. Ah, kamu tidak tahu bilakah pintu rahmat Allah ditutup ke atas kamu. Oleh sebab itu, jangan kamu rasa jemu. Teruskan ibadat. Khuzum minal al-amal. Ambillah. Lakukanlah amalan. Ma tutikun. Selama mana kamu masih ada ada kudrah kamu ada kuasa nak lakukan teruskan fa innallaha la yamalla hatta tamallu Allah tidak akan jemu sehingga kamu jemu wa kana yaqulu adalah nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ahabbul amali ila Allahi ma dawa ma alaihi sahibuhu wa in qalla ahabbul amali Nabi SAW bersabda Ahabul amali ha, Amal-amalan yang paling dicintai di si Allah Mada wa ma'alaihi sahibuhu Iaitu orang yang melakukan ini tidak, Iaitu sentiasa mudawama Berterusan Itu Allah suka Wa in qalla Sekalipun sedikit Kita semayang sunat dua rakan Dua rakan walaupun sedikit Ha. Jangan rajin semayang, dah tu ruyup habis. Dah tak semayang. Rajin baca Quran, seru rajin. -ha ha. Satu juzuk, satu juzuk. Tiba-tiba dia jadi jemur, ruyup habis. Islam tidak suka begitu. Teruskan istiqamah beribadat. Kerana Allah memberikan nikmat kepada kamu berterusan. Dan kita takut pintu rahmat Allah tutup kepada kita. Buatkan bertusan wa in qalla sekalipun sedikit Di antara yang menunjukkan bahawa sempurnanya iman kita ini Iaitu di antara yang boleh menolongkan iman kita ini sempurna Hubullahi wa rasulihi Cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasul Sallallahu alaihi wasallam Tidak sempurna kalau tidak cinta kepada Rasul Sallallahu alaihi wasallam Nanti selepas ni kita masuk tajuk iaitu uh, makna kalimah yang kedua syahadatul rusul ha, iaitu syahadah rusul menyaksikan bahawa adalah para rasul alaihi wassalatu wassalam adalah merupakan rasul yang diutus oleh Allah. Allah Subhanahu wa taala berfirman wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada. Sebahagian manusia telah menjadikan selain daripada Allah itu ada bandingannya yuhibbuhum ka hubbillah mereka cinta kepada mereka seperti cinta kepada Allah Allah suruh cinta hanya kepada Allah jangan cinta kepada dunia jangan cinta benda-benda yang yang tidak ada kaitan dengan Allah Walladina amanu ashaddu hubban lillah ada pun orang yang beriman asyaddu hubban bersangatan cintanya lillah ana Allah Adakah kita ini sampai tahap asyaddu hubban lillah ataupun sebaliknya? Ha, kalau benar kita beriman kepada Allah yang Allah Subhanahu wa taala telah mengurniakan nikmat kepada kita, bukan wajib Allah bagi nikmat, tapi dengan limpah kurnia Allah bagi nikmat. Karena limpah kurnia Allah inilah tercetusnya lahirnya cintaan yang begitu tinggi kepada Allah Subhanahu wa taala itu adalah petunjuk kepada bahawa sungguhnya orang yang cinta kepada Allah dengan sebenar benar cinta ini bersangatan mengalahi mengalahkan yang lain itu orang beriman Allah berfirman wallazina amanu ashadu hubbalillah wallazina amanu ashadu hubbalillah dan seterusnya lagi di antara tanda mereka yang sempurna imannya setelah mengetahui bahawa Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala lah Yang menolongkan bagi hambanya Daripada diazabkan oleh Allah ta'ala Siapa yang tolong kita ini Yang boleh tolong kita ini Daripada mendapat azab kubur Mendapat azab azab di akhirat nanti Melainkan Allah Melainkan Allah yang boleh lakukan selamatkan kita Allah. Orang yang tak boleh selamatkan kita melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh sebab itulah. Hmm, banyakkan mengingatkan tentang kematian dan juga sakaratul maut. Mabuknya ketika menghadapi mati ini. Sakarat, Innalil lil mauti sakaratin. Sesungguhnya menghadapi mati ini umpama orang yang mabuk. Uh, macam kita bukan mabuk minum arak. Sebagai orang mabuk kalau naik kenderaan, naik bot macam mana mabuk dia. Uh, dalam keadaan ketika itu mabuk ni. Ha. Uh. Orang ajar pun. Orang kata ni minum dah jepri tengah mabuk. Oh dah, dah dah Muntah aku ni. Orang mabuk macam mana? Mabuk di laut, mabuk naik kenderaan. ah uh. uh. Panadol lah, panadol. Aku tahu. Kita kata minyak cakap apa ada? Ha! Minyak kelapa tak boleh. Minyak cakap apa? Bagi bagi apa pun dia tak boleh. Jauh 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 aku tak boleh. Pening ni nak muntah ni. Eh. Orang dah mabuk. Begitulah keadaan orang mabuk menghadapi sakaratul maut. Takilkan la ilaha illallah. Tak tahu aku mabuk. Eh. Orang pun talqin La ilaha illallah Dia tak peduli lah Orang kata oh, Haus Bagi minum Dia tak akan fikir haus Sakarat inna lil, inna lil mauti sakaratin Mahadapi mati ni ialah sakarat Susah Ah, Malaikan yang diselamatkan oleh Allah Allah yang boleh selamatkan dia ketika menghadapi sakaratul maut. Allah yang akan permudahkan rohnya dicabut oleh malaikat. Allah yang boleh mentalkinkan kalimah la ilaha illallah Allah permudahkan dia menyebut kalimah la ilaha illallah ketika akhir hayatnya. Allah Subhanahu wa taala lah akan perintahkan malaikat sambutkanlah rohnya dengan bau yang wangi dan dibalut dengan kain yang begitu cantik. Siapa? Allah. Oleh sebab itulah orang yang belajar ilmu tauhid sentiasa mengingatkan tentang kasratu tazakkuril maut memperbanyakkan mengingat mati wasakaratih dan juga sakaratul maut sama ada selepas ia mati dan juga mengingatkan ianya di alam kubur sebagaimana diriwayatkan daripada Ahani Maula Osman radhiyallahu an Hani merupakan maula macam hamba kepada disebut maula. Dia ada abdun, ada maula. Ha? ha. Maula, iaitu maula Sina Osman radhiyallahu an. Katanya adalah Sina Osman radhiyallahu an. Apabila berhenti di atas kubur, ia ya beki menangis hatta ia ya bulla lihiyatahu sehingga janggutnya basah. Faqilalahu bila ditanya kepada Sina Osman. Tazkurul jannata wal nar wala tabki kamu bila ingatkan syurga dan neraka tak menangis pun wa tabki min hadza tapi nampak kubur menangis ah ha. nampak kubur ada tak sampai basah ha. sampai basah baju kenapa basah baju ni bukan setakat janggut basah menitik-nitik ah ha. tabki faqala uh, faqala usman Sayyidina Uthman radhiyallahu an berkata, "Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innal qabra awwalu manazilil akhirah." Sesungguhnya kubur ini adalah tempat pertama menuju akhirat. Manazil ni ialah tempat singgah. Manzil-manzil ialah tempat singgah. Nuzul-nuzul. Manzil bait baitun rumah kita duduk. Manzil ialah tempat kita singgah. Manzil ni adalah rumah singgahan pertama. Fa in najaminhu kalau berjaya di, daripadanya rumah pertama singgah ini, fa ma ba'dahu aisaru minhu. Selepas itu dia akan jadi mudah. Wa illam yanju minhu tapi kalau tak selamat dalam kubur fama ba'dahu asyaddu minhu selepas itu lagi tu. Ha. Ada orang baca talqin baca hadis ni, tak ada orang baca. Uh, kalau setakat aja orang mati, orang tu dah mati dah. E, sebetulnya talqin nak mengingat orang yang hadir supaya diingat. Uh, kalau selamat sekarang ni sahab, selamat, lepas ini mudah. Tapi kalau kubur tak selamat, selepas itu asyadu. lagi tu. Lagi teruk. Qala wa qala sallallahu alaihi wasallam. Sana Uthman berkata lagi. Sana Uthman radhiyallahu an berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma ra'aitu manzaran qattu illa wal qabru afza'u af za'u -af -za minhu." Tidak ada satu pandangan pemandangan yang telah kulihat Malainkan kuburlah yang menyanyakan hatiku Pemandangan yang lain semua indah Tapi kubur Allah Dia merupakan afza' fazi' ah. ha. Ngakitkan Merasakan Tak Maknanya bila nampak kubur ni Allahu Akbar Hilang pandangan-pandangan yang lain hmm. Hilang pandangan-pandangan yang lain Apabila terpandang pemandangan kubur itu Sayyidina Uthman radhiyallahu an terkesan dengan hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama ada kubur ini ada taman-taman syurga ataupun kubur ini adalah lubang api neraka. Biasa kita dengar lepas semayang jenazah waktu baca tahlil Doa tahlil imam baca Allah majal al qabrahu rawdatan min riyadil jannah ya Allah ya tuhanku jadilah kuburnya taman-taman syurga

wa ali muhammad dan keluarga nabi sallallahu alaihi wasallam allah tuazzib hadzal mayit jangan kau azabkan mayat ini jangan kau azabkan mayat ini yang boleh ma'azab tak ma'azab allah ha. kalau dalam dunia tidak cintakan kepada nabi sallallahu alaihi wasallam dan ahlul baitir rasul sallallahu alaihi wasallam apa faedah baca doa Allah ma inna nas'aluka bihaqqi muhammadin wa ali muhammad allah tuazzib hadzal mayit Waktu dalam dunia pergi Pelekehkan Nabi SAW Pelekehkan Ahlul Bait Hantar macam-macam Macam mana Rasulullah nak minta kepada Allah Ta'ala Supaya berikan syafaat kepada si mati ini Minta Ah, ha. Ni doa selepas semayan janazah Allah inna nas'aluka bihaqi Muhammadin wa ali Muhammad alla tu'azzib hadzal mayyit. Salasa marrat tiga kali. Allah maj'al ja qabrahu rawdatan min riyadil jinan. Ya Allah ya Tuhan kami, kami mohon padamu ya Allah, jadilah kuburnya taman-taman syurga. Wala taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran dan jangan jadikan kuburnya iaitu lubang-lubang daripada api neraka. Siapa boleh selamatkan? Ha, ini dalam kita kita afalullah Allah. Minta ke Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah taala. Di antaranya juga at-ta'ammul fi khalqillah. Menambahkan lagi keimanan kita kepada Allah Semua ini af'alullah Bila kita tengok af'alullah Menambahkan iman kita lagi kepada Allah Di antaranya At-ta'amul fi khalqillah Memandang, perhatikan kepada kejadian Allah Allah subhanahu wa ta'ala telah berfirman Dalam surah Az-Rum ayat 16 rajim." Wa ammal ladhin kafaru wa kazzabu Adapun orang yang kafir dan mendustakan biayatina dan ayat-ayat kami waliqaal akhirah dan pertemuan mereka di akhirat besok dengan Allah. Orang kafir bukan setakat dia kafir dan mendustakan ayat Allah dan dia tak percaya besok di akhirat akan bertemu dengan Allah. Faulaika fil adhabi muhdharun. Allah ingat mereka itu Fail azab pada azab Dihadirkan Mana mereka kena azab Siapa boleh mengazabkan? Allah Siapa boleh menyelamatkan? Allah Oleh sebab itu Allah ingatkan kepada kita di, Diberitahu satu persatu Hendaklah kamu Kalau sudah beriman Yang menyeksa Yang memberi nikmat Allah Apa? Tindakan kamu bertasbihlah kepada Allah. Fa subhanallahi natumsun. Maha suci Allah sebab subhanallah subhanallah mentauhidkan Allah. Tidak ada sekutu bagi Allah. Tidak ada sebanding dengan Allah. Fa subhanallah maha suci Allah subhanallah subhanallah berzikir bila hina tumsun ketika kamu waktu petang wa hina tusbihun di waktu pagi. Pagi bertasbih, petang sampai subuh besok tasbih. Ini orang beriman. Walahul hamdu bagi Allah lah kepujian fis samai wal ar tujuh lapis langit dan bumi. Wa asyiyan wa hina tuzhirun waktu waktu malam dan waktu zuhur waktu siang. Memuji Allah Memuji Allah Bukan lepas semayang Subhanallah Subhanallah La asyiyan wa tuzhirun Iaitu di waktu malam dan juga di waktu siang Alhamdulillah Alhamdulillah ha, Ini Yukhrijul hayya minal mayyid Allah lah mengeluarkan yang hidup daripada mati Wa yukhrijal mayyita minal hay Mengeluarkan daripada mati daripada hidup wa yuhyi al-ardha ba'da mawtiham yuhyidukan bumi selepas mati kerah kontang wa kadzalika tukhrajun begitu juga kamu besok dikeluarkan oleh Allah Allah keluarkan kamu dibangkitkan kamu besok daripada kubur wa min ayatihi dia antara tanda-tanda kebesaran Allah an khalaqalakum min turabin Allah ciptakan kamu daripada tanah summa idza antum <messim> basharun Kemudian tiba-tiba kamu jadi manusia. Tanta berkembang biak, berkembang biak. Asal kamu daripada Nabi Allah Adam dulu yang daripada tanah. Kena ingat ni. Kamu asal daripada tanah hina. Dipijak sana, pijak sini. Wa min ayatihi dan di antara tanda lagi. Kebesaran Allah. An khalaqalakum min anfusikum. Allah ciptakan bagi kamu. Daripada diri kamu Azwajan ada pasangan kamu ada suami, ada isteri. Apa tu jangan litas kuno ilayah supaya kamu boleh sakan, boleh tenang, sakinah ketenangan. Wajah Allah bayna kum mawadat warahmah dan Allah jadikan di antara kamu berpasangan ini ada kasih sayang dan ada rahmatnya. Rahmat. Dah tua tua ni tinggal rahmat. Kasih sayang dan rahmat. Rahmat ni. Dah tua-tua ni dia ada rahmat ha. Belas kasihan Kasihan tengok Pak Haji ni Pak Haji ni ha. Kalau tak kasihan Dah lama campak Pak Haji ni Sikit-sikit ha. ha. Semput orang tua ni Dia ada rahmat Ada rahmat ha. Kasih sayang belum tentu Tapi rahmat ada Rahmat Tolongkan sediakan air Tolong masakan Tolong rahmat Oleh sebab itulah rumah tangga ini Ada mawaddatan Dan juga mesti ada rahmat Dua-dua ada Kasih sayang pun ada Dan rahmat ada Allah suruh kita Sebab Allah subhanahu wa ta'ala Berikan rahmatnya kepada kamu Bukan wajib bagi Allah bagi rahmat Tapi Allah bagi dengan limpah kurnianya Oleh sebab itu Sifat rahmat dan mawaddah kasih sayang ini kamu kena beri juga kepada ahli keluarga kamu. Allah sebut dalam Quran. Inna fi dhalika la yatafakkarun. Yang demikian itu adalah tanda-tanda ayat-ayat Allah bagi mereka yang bertafakkur. Di antara Allah Subhanahu wa taala beritahu lagi kita dalam surah Ar-Rum wa min ayatihi khalqus samawati wal ardh di antara tanda-tanda kebesaran Allah ciptaan langit, tujuh puluh langit dan bumi. Waktila fi al sinatikum berbeza bahasa kamu. Orang ni bahasa lain, orang ni bahasa. Hmm. Malaysia ni bahasa macam-macam. Ha. Hmm. Uh. Pergi negeri ni lain, pula bahasa ni. Ha. Hmm. Uh. Pergi bahasa ni orang ni lain, pula orang ni lain. Hmm. hmm. Kalau negeri saya orang Perak lagi macam-macam. Ha, uh, bagi tempat sana Sungai Manik banjar pula. Uh, banjar macam-macam jenis banjar. Uh, Kemudian pergi pula bagai tu ada Jawa dia. Ada Mendeling dia macam-macam. Ada rawa dia macam-macam. Orang pihak sungai tak sama dengan orang pihak belah-belah lu gajah lain. Azul orang lain. Uh, lain pula Jeffrey Kalau pergi Perak uh, Lain bahasa ni Hmm, awak tak tahu dia kata. Awak tak tahu. Kita kata, "Eh saya tahu." Dia kata, kata. "Eh awak memang tak tahu. Awak memang bodoh." Dia kata, "Awak bodoh." Dia tunjuk diri dia, "Awak bodoh." Kita kata, "Bila pula aku bodoh?" kata. kata. kata, kata. Awak ialah diri dia kan. Ah, ha. awak bodoh dia kata. Ah, ha. Takkan pelik tu. Perkara belajar bahasa Malaysia awak inilah kamu. Tapi dia guna untuk ganti diri dia awak memang bodoh awak tak tahu. Ini orang belah mana? Orang belah uh, kamu gajah. Orang kamu gajah awak awak. Awak gitu. Kalau orang belah-belah tempat saya pula orang sungkai dia tak sebut awak, dia sebut apa? ...aya... Saya jadi aya... Kan? ...aya... Ha? Ah. tak tahu dia kata. Nampak beza tak kan. Sungkai dengan orang orang loga gajah tak sama. Jadi orang sungkai pergi ke loga gajah, ...aya... Nak ada. Awak memang bodoh. Eh dah, ayah tak bodoh. Dia kata, nampak dia? Orang saya pirat sama pirat pun tak sama. Ha. Oleh sebab itu, cerita hantu Mak Limah sebab dia belah. <guluh> sebab dia ada gajah. Oleh sebab itu, Awi sebut, awak tak tahu. Ha. Usup tu Awak tak tahu. Bakar, bakar. Sebab dia awak. Dia, dia awak tu dah merujuk pada diri. Bahasa. Berbeza-beza. Allah jadikan kamu berbeza-beza bahasa. Allah jadikan kamu berbeza-beza bahasa. Dan Allah Subhanahu wa taala wa alwanikum. Allah bagi kamu warna macam-macam. Jepri warna begini, Ustaz Shukri warna gelap, Haji putih sikit, warna begini. Ini di antara tanda kebesaran Allah. Inna fi zalika la ayatin lil alimin. Ini adalah petunjuk bagi orang yang kenal Allah kenal Allah kita tidak menghina seseorang kita tidak mencemuhkan seseorang saling menghormati saling menghormati kenal Allah maka sembahlah kepada Allah jangan kita merasa kita hebat yang hebatnya ialah Allah muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah taala sama lagi qala al musannifu rahimahullahu taala hmm. dan jika ia melaksanakan yang demikian itu nescaya adalah ia ya Allah adil tidak zalim Allah nak lakukan apa-apa Allah nak buat apa-apa itu petanda Allah itu adalah adil Allah tidak zalim Allah uji kita kerana Allah sayangkan kita supaya kita ini sentiasa ingat kepada Allah bila lagi nak ingat Allah melainkan setelah diuji oleh Allah oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran Al-Karim dan Surah Al-Hadid ayat 16 Alam yakni lillazina amanu an takhsha'a qulubuhum li zikrillah Alam yakni Apakah tidak sudah tiba masanya Ana yakni Mana apakah tidak tiba masanya Lillazina amanu an Bagi orang yang beriman khusyuk hatinya Lizikrillah Tu mengingati Allah. Bila nak ingat Allah? Bila. Dah mati, ajak orang baca tahlil. Bau nak ingat Allah. Ya mati macam mana? Ajak orang baca tahlil. Ha. Tapi anak sembang-sembang dengan kawan dekat luar. Apa beda Ha. Tu imam al tahlil dalam. Ha. La ilaha illallah. Jafri la ilaha illallah. Lepas tu makan serabai. Makan serabai. Ah, cita dengan serabai kuat uh, durian pula Allah. Sampai kita tanya, "Eh, ada durian musim ni?" Mana dapat durian ni? Ah. Lalu <laughs> makan serabai. Orang lain tak ingat Allah. Dah mati baru ingat Allah. Lepas mati baru tahlil. Lepas mati baru lah suruh orang baca Quran. Lepas tahlil baru suruh nak uh, sedekah macam-macam. Begitu. Nah Allah ingatkan kepada kita sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala jadikan kamu sakit jadikan kematian semua ini supaya kamu ingat Allah. Jangan tunggu kamu nak bila dah mati aa, siapa lagi nak bagi kita. Malainkan pahala daripada anak, pahala daripada harta jariah kita. Daripada orang itu adalah di sisi Allah. Allah bersifat adil, dia Allah tidak akan zalim. Tak semua pahala kita pahala Quran yang kita baca akan sampai kepada si mati. Takkan semua sampai. Itu hak Allah. Allah adil. Kalau dalam dunia tak pernah semayang duduk tepi uh, surau, duduk tepi masjid. Ha, lagi orang mengaji dia pasang uh, uh, radio kuat kuat. Ha. Pas uh, st injil kereta, pasang dendung-duntung orang mengaji. Besok dia mati kita baca tahlil. Ah, Ai. Selamat api daripada azab kubur Kerana baca tahlil Kerana sedekahkan Quran Pahala Quran Dan waktu orang semayang Dia tak semayang Waktu orang mengaji Dia bising Begitu Di mana adil Allah Allah adil Allah akan berikan bantukan Apabila orang ni ada muhibban Cintakan menuntut ilmu ha, Iaitu Jadilah kamu orang yang menuntut ilmu. Kun aliman orang yang alim. Au muta'alliman atau orang yang belajar. Au muhibban ataupun orang yang suka. Ataupun orang yang membantu orang menuntut ilmu. Wala takun khamisan dan jangan jadi orang yang kelima tak suka semua lagi halang pula fatahliku binasa kamu binasa Allah adil Jangan kita rasa dah mati besok Kita harta banyak uh, Suruh budak-budak tahfiz ni uh, Khatamkan Quran Khatamkan Quran Boleh sampai Allah adil Af'alullah Allah kata sampai Sampai Kalau Allah kata tak sampai Takkan semua sewenang-wenang boleh sampai Anak tak pernah semayang Haa uh, Anak tak pernah semayang yang isteri pula waktu orang baca talil setolah sembang-sembang senang menyenduk uh, gulai uh, uh, asam pedas semua boleh ke begitu tak ada rasa minta ke Allah Ta'ala supaya tolongkan suaminya yang sudah meninggal anak ni tak ada rasa pun minta ke Allah Ta'ala supaya selamatkan arwah bapaknya daripada siksaan yang boleh menyelamatkan Allah walain tolong doa kalau Allah kata selamat selamat kita tak leh paksa Allah itu Allah Allah tidak akan menyalahi janji. Orang buat baik man man ya'mal misqala zarratan khairan yara. Wa man ya'mal misqala khairan wa man ya'mal misqala zarratan sharran yara. Barang siapa yang buat misqala zarratin uh, melakukan kesalahan, buat dosa walaupun sebesar zarah ah dia akan nampak Barang siapa yang buat walaupun sedikit kebaikan, dia pun akan nampak. Ini ayat Quran. Ayat Quran jelas. Kita baca ayat Quran supaya kita ambil perhatian. Ha, ambil perhatian. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana Allah bi ulumihi fid daraini. Bukan kita buat tahlil sebagai adat. Hari pertama, hari kedua, hari ketiga. Uh, udah tu lupa. Nanti dekat bulan Syakban, orang ramai orang buat kenduri. Uh, Ustaz Lias sampai tak cukup tahan. Orang dah kata, tak mengaji Ustaz. Allah kenduri Ustaz bulan Syakban. Rajab Syakban Ramadan. Orang berubah -ber -ber lumba-lumba buat kenduri. Sebab bila Ramadan dah tak boleh makan. Teringat mak bapak dulu bulan Ramadan. Uh, teringat bulan Ramadan. Jadi minta supaya antarkan pahala Antar pahala bulan Syakban Tunggu bulan setahun lagi bulan Syakban Tunggu lagi bulan Syakban Allahu Akbar Adakah begitu? Mana dia anak yang soleh. Anak yang soleh mengalir pahalanya Kepada ibu bapa yang meninggal dunia Yang kita baca dalam kitab Al-Jauharul Mawhud Anak yang soleh. Dan seterusnya lagi hmm. Ini Allah ingatkan kita, bukan orang lain Allah ingatkan kita semua. Alam yaknillil ladzina amanu an taksha aqulubuhum li dhikrillah. Suratul Hadid ayat 16. Bila lagi nak ingat Allah? Dah sakit. Dah ingat. Dah sakit nak sembang tahajud. Masalama. Ah. Dah sakit baru nak puasa. Allah baru sampai pukul 2 petang. Dah berbunyi-bunyi pun Lambik dia tu Pada maklumkan kepada kita Supaya kita banyak berdoa kepada Allah Nabi SAW Ajarkan kepada kita Ajarkan kepada kita Menurut sabda Nabi SAW Wa ma'u'tia ahadun arba'atan Fa munia arba'atan tidak diberikan akan seseorang empat ini maka dihalangkan empat. Wa ma'uti ahadu asyukra. tidak diberikan oleh seseorang uh, oleh diberikan akan seorang syukur dan ditegahkan bertambah da bila dia bersyukur Allah tambahkan empat ini kalau Allah berikan ha, tak ada orang boleh halang bila Allah bersyukur maka tidak ada orang boleh halang pahala ditambah oleh Allah. Allah tambahkan ketakwaannya. La in syakartum la azidannakum. Sekiranya kamu bersyukur, ku tambahkan lagi. Allah tambah macam-macam toha Allah. Allah tambahkan nikmatnya, Allah tambahkan keampunannya, Allah tambahkan keredaannya tak terhingga. Allah tambahkan ket... diberikan ketenangan. Allah siapa boleh halang? Tak ada seorang boleh halang. Bila Allah, bila seorang ni bersyukur, maka Allah akan tambah, tak ada orang boleh halang. Yang kedua ma'utiya ahadun addu'a. sapa di kalangan hamba Allah ya Allah berikan dia dia boleh berdoa. Tidak ada yang boleh menghalangkan doa itu dimustajabkan. Tak ada orang boleh halang. Kita berdoa, ada orang kata doa kamu tak mustajab. Tak ada. Allah berfirman dalam Al-Quran, "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah kamu kepada ku Aku yang mustajabkan Aku mustajabkan Bukan orang Bukan Tuan Syekh yang mustajabkan Bukan Tuan Wali yang mustajab Oh ada kata Ustaz Kalau uh, baca doa ni uh, Tawassul dengan Wali ni mustajab Bukan kena Wali mustajab Yang mustajabnya ialah Allah Oh ini kalau Tawassul dengan Wali-Wali ni Syekh-Syekh ni mustajab Kita tak boleh sebut begitu Yang mustajabkan ialah Allah mintalah kepada Allah Allah yang mustajabkan ha Allah yang mustajabkan doa tidak dimustajab kerana tidak baca selawat itu ada hadis nabi sallallahu alaihi wasallam berselawat ke ke atas junjungan nabi sallallahu alaihi wasallam itu prasyarat untuk dimustajabkan oleh Allah wa ma utiya ahadul istighfar tidak ada seseorang diberikan oleh Allah iaitu boleh beristighfar ha, dan bila dia beristighfar tak ada orang boleh halang ianya diampun oleh Allah Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, "Istaghfiru rabbakum, minta ampunlah kamu kepada Tuhan kamu. Innahu kana ghaffara." Sesungguhnya adalah Allah itu Ghaffara Maha Pengampun. Kita minta ampun, Allah ampunkan. La yaghfiruz zunuba illallah. Siapa-siapa yang Allah beri minta, dia ni boleh minta ampun ke Allah, Allah ampunkan. Tidak semua orang nak berdoa lepas semayang, dia berdoa, Ya Allah ampunlah dosa. Ada. Sekarang ni Allah berikan kepada kita terasa kita ni berdosa. Ha. Menyedari banyak dosa. Kita pun ya Allah, Allah maghfirli dosa dosaku ya Allah, ampun dosa ibuku ya Allah, ampun dosa bapaku ya Allah, ampun dosa isteriku ya Allah, ampun dosa anak-anakku ya Allah. Tak ada orang boleh halang untuk diampunkan dosa mereka ini. Sebab Allah telah berikan kepada dia ni beristighfar. Ini Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda. Wa ma utiya ahadun at-taubata. Apabila sesuatu ni Allah berikan dia bertaubat, tidak ada orang boleh halang taubatnya diterima. Melainkan Allah. Ha. Kalau orang ni rajin bertaubat, semayang taubat, istighfar beribu-ibu minta supaya Allah ampunkan dosa, tak ada orang boleh halang taubatnya diterima. Melainkan Allah. Oleh sebab itu minta ke Allah. Bila telah dibukakan seorang ni bertaubat, itu makna Allah Subhanahu Wa Taala nak bukakan pintu taubatnya diterima oleh Allah. Taubatnya diterima. Allah berfirman wa huwal Dialah Allah yang menerima taubat an ibadihi daripada hamba-hambanya. Siapa yang menerima taubat? Allah. Oleh sebab itu dalam kitab kita menyebut kerana Allah Ta'ala melaksanakan barang yang dikendakinya, tiada siapa yang boleh menghalangnya. Tak ada seorang pun yang boleh halang. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Oleh sebab itu, mintalah kepada Allah. Nah. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salullaha min fadlihi Sekalian kamu hendaklah minta ke Allah daripada limpahan rahmatnya. Minta ke Allah. Sadullah. Sa'ala yas'alu sal. Salu. Sal. Sala. Sal, sal, salu. Fi amar. Makna antum. Asalnya sa'ala yas'alu. Is'al. Dan boleh sal. Sal. Salullah. Wahai sekalian kamu. Mintalah akan Allah. Minta apa? min fadlihi daripada limpah rahmatnya minta daripada limpah keampunannya minta daripada limpah keridaannya minta daripada limpah keampunannya min, ke min, min fadli min fadli rahmati min fadli min fadli minta ke Allah limpahan keridaannya supaya Allah redha kita kalau Allah redha tak ada orang yang boleh halang bila Allah redha Fa inna Allah azza wa jalla yuhibbu an yus'a an yus'ala. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala amat suka kalau diminta dekat kepada Allah. Ha. Wa afdhalul ibadah seafdal ibadah intizarul faraj iaitu menunggukan kelapangan. Kita berdoa-doa tak makbul lagi. Ya Allah terus doa. Ha, afdal 10 tahun doa sekarang mau nampak. Selama sepuluh tahun ni menunggukan Itu doa afdal ibadat kita ha, Tak ada orang kata ini doa power ustaz ha, Ini doa besok mustajab Rasulullah bersabda afdalul intizar Kita tunggu ni ha, Lama ni itu afdalul ibadat Jangan kata kenapa tak ada ustaz syukri kata Ini syekh ni wali Allah power ni Orang selalu sebut ni doa ni power. Tak boleh power tak power itu Allah punya kuasa. Ha, entah mungkin mungkin Allah mustajabkan cepat. Ada orang Allah mustajabkan lambat. Ha, dah tua-tua ni kita nampak Allah mustajab doa kita. Ha, daripada anak kecil sampailah bercucu kan boleh oh, nampak doa kita yang kita minta selama ini telah dimustajabkan oleh Allah. Berapa tahun? 25 tahun doa. Allah mustajabkan selama ni Allah berikan pahala ibadat. Afdalul ibadah intizarul faraj. Kita tunggu kelapangan yang di, diberikan oleh Allah. Dia tanda orang beriman. Yang boleh lakukan semua ni Allah, Allah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Taala. Oleh sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruhkan kita supaya banyak berzikir. Di antara Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda barang siapa membaca waktu subuh, Allahumma ma min ni'matin fa minka wahdaka la syarikalak. Ya Allah, ma Tidak ada ber, berpagi-pagi bagiku. Min ni'matin daripada nikmat. Fa minka, ianya adalah daripada engkau ya Allah. Wahdaka yang asam. Semua ni adalah daripada Allah. Kita bangun pagi, dapat iman ni, wahdaka Allah. La syarikalak. Tak ada sekutu bagimu ya Allah. Falakal hamdu walakal syukru. Bagi engkau lah kepujian dan bagi engkau lah kesyukuran ya Allah. Siapa baca pagi-pagi? Ini adalah dalam kitab maksurat. Allahumma asbah Allahumma ma asbah bi min ni'matin faminka wahdaka la syarikalak. Allahumma asbah bi Allahumma asbah bi min ni'mah fa minka la syarika la pandek saja. surah ada doa ni. Ada zikir ni. Kalau kita baca pagi-pagi mengaku depan Allah. Apa Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu kepada kita. Fakad adda syukra yaumihi Sesungguhnya ia telah menunaikan apa yang dia telah tunaikan bersyukur sepanjang hari. Barang siapa baca di waktu petang Allahumma ma amsabi min ni'matin wahdaka la syarikalak Sesungguhnya dia tergolong orang yang bersyukur sempanjang malam Tak payah doa zikir panjang-panjang Zikir yang diajar oleh Nabi SAW yang sudah, sudah cukup lengkap Yang diriwayatkan oleh Al-Imamul Bukhari Al-Imam Al-Bukhari meriakkan hadis ni Dalam Adabul Mufrad dan Imam Ahmad dalam musnadnya Al-Imam Al-Tirmizi dalam sunannya Dan hadis inilah hadis Kedudukannya Hasan Sahih yang disebut oleh Al-Imam Al-Tirmizi Hadis sahih Allahumma ma bi min ni'matin Famin fa minka wahdaka la syarikala Kemudian waktu petang tukar Allahumma amsa kalau tu petang amsah. Macam asbahna ala fitratil Islam itu waktu subuh. Kalau jadi imam waktu maghrib jangan baca asbahna. Kita kata tu imam ini bukan subuh, ini waktu malam. Kena baca amsayna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala din nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin ini bacaan yang diajar oleh Nabi SAW. Ambil peluang apa yang diajar oleh Nabi. Tak payah ambil yang lain-lain. Rupanya sepatah kita baca. Umpama kita mensyukuri nikmat sepanjang hari. Sepatah kita baca. Dia digolongkan orang mensyukuri nikmat sepanjang malam. Allah. Ini sunnah. Sunnah. Sama balik kita-kita. Kita. Ha, ini kita kitab maksurat. Hmm, maksurat. Ada wazifatul sughra ada wazifatul kubra yang disusun oleh Al-Imam al syahid Hassan Al-Banna berdasarkan hadis Nabi SAW. Uh, Hasan al uh, syahid Hassan Al-Banna, beliau pada asalnya tak asur as terkesan dengan tariqah Al-Shazuliyah. Oleh sebab itu, uh, maksurat ni dia seiras dengan amalan tarekat al Ataupun al dia seiras Dia boleh baca sazili, boleh baca sazuli Dinamakan syazul Syazuli Sebab uh, Anta syazuli hmm. Engkau adalah orang yang ter, uh, teristimewa bagiku Dia terdengar begitu Seolah-olah Allah memberikan berita gembira Bahawa Imam Abu Hasan syazuli ini Suka berzikir, ber, uh, berkhaluah kepada Allah Engkau adalah orang yang menjerit diri bagiku ada orang kata oleh sebab itu nama dia Al-Imam Abu Hasan Ash-Shazuli Tu guru saya dulu menyebut Nama Imam Abu Hasan disebut Ash-Shazuli Nisbah pada tempat beliau Iaitu di Morocco ni Nama dia iaitu Ash-Shazulah Nama dia Nama tempat dia ash ha, Kalau nama dia Duyung Duyung lah Mana boleh baca Dayung nama dia ha, Ustaz tinggal di mana? Ha, Dayung Dah nama dia Duyung. Ada eh, Duyung. Ah. Ha. Ah Jeffrey Dok mana? Suluk. Tak boleh baca Saluk Ha? Nah, oleh nama dia tempat kampung dia ialah Sazulah. Oleh sebab itu Al Imam Abu Hasan As-Sazuli. Al Imam Abu Hasan As-Sazuli. Kemudian Syekh Al-Syaid as, as Al-Bana -Al ini menyusun aa, zikir maksurah ini dikuatkan dengan hadis-hadis. Dan dia mengenepikan tawassul ha, eh, Tawassul tu tak masuk Sebab benda khilaf Benda khilaf Pemulaan dia dengan Dia semat dalam tarikat sazuliah juga Ada wazifatul sughra Dan wazifatul kubra Sama je Sama je dan dia berdasarkan hadis-hadis Nabi Sallallahu alaihi wasallam Hanya tidak ada bab-bab tawassul ni dia buang Tinggallah zikir Rabita sebab dalam tarikan ini ada rabitah Dinamakan rabitah syarifah Kerana bila kita berzikir Kita kena uh, rasa uh, Diri kita ini Diikatkan Di atas dasar keimanan Itu dinamakan rabitah syarifah nama dia. Bila kita berzikir Kita ada diikatkan dengan keimanan ini Bersambung dengan guru dan guru bersambung dengan gurunya, bersambung dengan gurunya, bersambung dengan gurunya, bersambung dengan gurunya sambung dengan nabi sallallahu alaihi wasallam bersambung dengan malaikat jibril dan terus kepada Allah maka limpahan rahmat Allah mencurah oleh sebab itu dia memerlukan silsilah sanad yang bersambung dengan nabi sallallahu alaihi wasallam dinamakan rabatul syarifah Allahumma innaka ta'lamu anna hadhil qulub qad istama'a ala mahabbatik waltaqat ala ta'ati wa tawahhadan ala nusrati syari'atik fa wasiqillahi wa arabitatha ah itu yang kita minta kepada Allah wa adim Tapi kalau tak faham maksud rabitah ni, hati ke sahabat-sahabat kita baca pun dia tidak ada rasa ikatan setakat baca dah. Ha. Sebenarnya tarekat begitu. Oleh sebab itu dia ada satu dinamakan rabitus syarifah. Bila kita berzikir rabitus syarifah, maka hati kita ni kena rasa begitu. Mahabbah bersambung dengan guru. Sekarang ni kita ni telah dipandu oleh guru. Maka kita terpandang guru kepada guru, terpandang guru kepada guru, terpandang kepada SAW, dan terpandang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan terpandang kepada Jibril, maka daripada Jibril terus kepada Allah, maka hilang tenggelam yang lain hanya terpandang kepada Allah gitu. Ini nama dia istilah rabitah nama dia. Tapi kalau orang tak tahu, dia tuduh kitab Hidayatul Salikin sesat. Yang sesat kamu. Sebab kamu tak tahu. Bukan semua orang tahu. Dia memerlukan kepada petunjuk guru. Kalau dia kata, oh ni sesat, boleh pandang guru, pandang guru. Dia kata, ah, berzikir pandang guru. Pandang guru ni dinamakan memandang guru untuk yang pertama. Supaya terasa bersambungnya kepada silsilah. Silsilah tu syarifah ini. Sehingga kepada Nabi SAW. Terus dia Jibril dan bila terpandang terus kepada Allah maka Allah memeliharakan dia daripada diganggu oleh syaitan dan iblis kerana mempunyai silsilah yang bersambung kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila dia tidak bersambung dengan Nabi sallallahu wasallam maka dia terpotong ketika itu syaitan boleh masuk dan syaitan telah mengganggu orang yang berzikir kalau dia berzikir pun dia jadi zikir orang tak betul lama orang kata gila isim kerana zikir tu gila isim tu dia kata ha. Hei, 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 hei. Dia berjalan. Orang tu dulu kaki ratik tu. Orang tu lah kau Jeffrey. Baik-baik kalau masuk tarikat jadi sesat. Sebab apa dia jadi eh, jadi begitu? Sebab apa? Dia tidak ada sesilah yang betul. Maka terputus. Bila dia terputus. Maka syaitan telah mengganggu dia. Berapa ramai orang tarikat, masuk tarikat jadi sesat? Tak semayang, tak puasa. Ah, ha, bini orang, bini dia. Ah, ha, ini. Jadi masalah. Sebab apa? ni tak ada rabitus syarifah Rabiatus syarifah sama balik kita kita qala al musannifu rahimahullahu taala dan wajib i'tiqad bahawasanya Allah Subhanahu wa taala harus memberi pahala akan hambanya yang berbuat taat dan hukum kemurahannya dan janjinya bukan dengan hukum mustahak dan bukan hukum lazim Allah nak bagi pahala bukan wajib bagi Allah nak bagi pahala kalau Allah nak bagi pahala itu adalah limpahan rahmat Allah. limpahan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Hanya kita ni disuruhkan supaya bersegera melakukan kebaikan. Allah berfirman dalam Al-Quranul Al Karim wasari'u ila magfiratim rabbikum. Segeralah kamu mencari, mencari keampunan Tuhan kamu. Jangan tunggu-tunggu. Carilah keampunan Tuhan kamu wa jannatin arduha samawati wal ard yaitu disediakan syurga syurga tu ardu lebarnya seluas lang, lebih luar daripada tujuh petala langit dan bumi syurga tu untuk siapa uiddat disediakan syurga lil muttaqin bagi lil muttaqin bagi orang-orang yang bertakwa kepada Allah subhanahu wa taala qala al musannif rahimahullahu taala tapi Allah tidak akan menyalahi janji. Allah tidak akan menyalahi janji. Kalau kita beribadat ikhlas kepada Allah, Allah akan berikan kepada kita. Allah tidak akan menyalahi janji. <tuk> Tapi itu hak Allah. Allah Subhanahu wa taala berfirman innallaha la yukhliful mian. Tapi Allah berkuasa melakukan sesuatu. Fa'alul lima yurid fa'alun lima yurid. Oleh sebab itu, bila kita beribadat, barangkali ketika beribadat ada kurangnya. Justru itu, kita rasa semayang kita ni Allah beri pahala. Tapi kerana semayang kita ni ada compan jamping, takut tak sempurna. Oleh sebab itu, kita berdoa kepada Allah Ta'ala supaya Allah sempurnakan. Allah Rabbana taqabbal minna salatana tamatan. Ya Allah, ya Tuhan kami. Rabbana taqabbal minna. Terimakanlah daripada kami. Apa yang kita minta? Salatana. Terima salat kami ni Tamatan Secara sempurna Bangkali tengah semayang Makruh lah pun semua banyak Allah tak terima ha. Tak dapat bagi sepenuhnya Tapi kerana memohon pada Allah Allah boleh bagi penuh tak? Lah? Ya Allah boleh bagi penuh Sebab Kita tak tahu ha. Tapi di sisi Allah Sebenarnya tak boleh bagi penuh Tapi Allah boleh bagi penuh ha. Allah bagi penuh kita sebab minta ke Allah. Allah merabbana taqabban minna salatana tamatan. Waghfir lana zunubana amatan. Ya Allah ampunlah dosa kami ini ya Allah keseluruhannya. Ada hak Allah Ta'ala Allah nak ampun sikit, Allah nak ampun banyak, itu hak Allah. Tapi kita minta, Ya Allah ada dosa-dosa yang aku tak teringat. Uh, minta kepada mu ya Allah semua dosaku yang aku teringat tak teringat yang kecil yang besar yang tersembunyi yang nyata minta Allah ampunkan semua warfir lana dhunubana amatan wala tu'azzimna ya Allah jangan kau seksakan kami ha jangan kau seksakan kami sebab yang boleh menyeksani ialah Allah. Ini doa. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana tamam wa'fir lana dhunubana 'am wa'fir lana dhunubana am wala tu'adhdhibna yawm al-qiyamah. Ya Allah, jangan kau seksakan kami pada hari kiamat. Faham? Kita beriman Allah lah yang boleh melakukannya af'alullah. Af'alullah. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala. Karena tidak wajib at Allah berbuat sesuatu itu hak Allah. Harus bagi Allah Allah nak bagi pahala Allah nak selamatkan Itu hak Allah Dan tiada tasawur Allah itu zalim Tidak tergambar pada diri kita ni Allah itu zalim Allah adil Dan tidak wajib bagi seorang Atas Allah itu Sesuatu hak Dan bahawasanya Allah Bahawasanya hak Allah Pada berbuat taat akan dia itu Wajib atas mahluk uh, Kita tak boleh paksa Allah hmm. Kita buat ni mesti dapat pahala. Dah. Kita buat ni mesti selamat api neraka. Dah. Tuhan Allah. Tetapi tanggungjawab kita ialah taat kepada Allah. Tanggungjawab kita ialah taat kepada Allah. Buatlah amalan salih. Jangan ditangguh-tangguhkan lagi. Uh, jangan ditangguh-tangguhkan lagi. Allah mengingatkan banyak dalam Al-Quranul Karim. Uh, mengingatkan kepada kita. Allahul ladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan Allah telah menciptakan kamu asalnya kamu lemah. Kita baru lahir tak tahu apa. Ah lemah. Kemudian thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan. Kemudian selepas kamu lemah kau gagah perkasa sekarang. Ah ingatlah nikmat yang Allah beri ni kamu lahir tak tahu apa lemah orang angkat ke anak minum apa, -apa semua ah, mandi semua orang buat dan tu sekarang dah besar terima kasihlah dengan nikmat yang Allah beri ni begitu apa tanggungjawab kamu taat kepada Allah kemudian summa ja'ala min ba'di quwwatin dha'fa umur dah naik 60 ni lemah semua Wa dah penuh dengan uban Dah uban lah Janggut-janggut beruban Lubang hidung kita ni Dia punya uh, bulu pun putih lah Itu maknanya dah tua lah kamu Dah tua Dah tua Jangan nak belagak macam orang muda Kamu sudah ada syaibah Ya khlukumaya sya'u Allah ciptakan sesuatu yang dia kehendaki wa al qadir Allah lebih mengetahui nak Allah gagah perkasa. ini mengingatkan kita bahawa kita ni sudah lemah, lemah. Tak macam orang muda dulu. Dulu kita boleh pumping sampai 100. Sekarang ni 10 ah ha. kejang semua. Kejang habis. Oh dulu pak cik jangan. Ah, ha. Komat boleh sekarang. Boleh 100. Tak boleh pak cik. Pak cik tu. Ha. Boleh sebelah tangan Pak Cik Mampi. Tak sebelah tangan. Sekarang boleh tak? Tak boleh. Buat sekarang tengok. Hospital besar. Hospital besar. Allahu Akbar. Lemah kita ini Allah sebut dalam Al-Quranul Karim. Ha, mengingatkan kepada kita dalam suratul Az-Zumar. Dalam suratul Az-Zumar. Dalam suratul Ar-Rum. Dalam surat Ar-Rum. Qala al-Musannifu rahimahullahu ta'ala. Bahawa senyak bahawasanya uh, tanggungjawab hamba Allah ini ialah berbuat taat kepada Allah dan wajib akan dia oleh Allah Taala atas anbiya alaihi musallatu wasallam tiada dengan semata-mata akal Yani wajib dia atas orang yang akil bali itu berbuat taat akan Allah dengan diwajibkan oleh syarak bukan diwajibkan oleh akal kita semayang pun semua ni ialah diwajibkan oleh Allah bukan wajib akal. Allah utuskan para nabi alaihi wassalam untuk mengajarkan kepada kita. Itu sebab Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna awhayna ilaika kama awhayna ila Nuhin wan nabiyyin wan -nabiyyin, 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 nabiyyin min umman nabiyyin min ba'dih. Dalam surah nisa Allah Subhanahu wa taala berfirman sesungguhnya kami telah wahyukan kepada engkau wahai Muhammad sebagaimana telah kami wahyukan kepada Nabi Allah Nuh dan juga para nabi sebelum kamu. Kemudian Allah Subhanahu wa taala utuskan para nabi alaihi wassalatu wassalam ini untuk menghuraikan Quran. Menerangkan kepada manusia wa anzalna ilaika zikra litubayyana linnas Sesungguhnya kami telah turunkan kepada engkau wahai Muhammad Quran untuk kamu menerang kepada manusia wamanuzzila ilaihim dan apa yang diturunkan kepada mereka laallahum yatawala allahum yatafakkarun yata mudah-mudahan mereka termasuk orang yang berfikir dalam surah an-nahli ayat 44 ayat 44 ini menunjukkan Allah utuskan para rasul ada tujuannya Allah perintahkan perintah ni bukan wajib akal tapi wajib syar'i wajib syar'i dan diwajibkan oleh syarak bukan diwajib oleh akal tetapi Allah Subhanahu wa taala membangkitkan akan segala rasul dan menzahirkan benar mereka itu dengan dalil mukjizat yang zahir pada tangan mereka itu Allah utuskan para malaikat untuk menguatkannya iaitu dengan mukjizat dengan mukjizat dengan mukjizat dan seterusnya lagi maka wajilah mereka itu menyampaikan segala suruhan Allah dan segala tegahannya kepada segala makhluk dan menyampaikan apa yang dijanjikan olehnya akan orang yang buat ibadat dengan syurga dan orang yang buat maksiat dan neraka. Ha, tujuan nabi diutuskan di antaranya supaya sampaikan kepada manusia. Oleh sebab itu Allah ingatkan dalam surah Jum'ah ayat 2 A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Walladhi ba'atha fil ummiyina rasulam minhum Allah utuskan seorang rasul di kalangan mereka Orang Arab yang ummi Tak tahu, tak tahu membaca orang jahiliah ni Yatlu alaihim ayatihi Kerja rasul ini Bacakan Quran pada mereka Wa yuzakihim Membersihkan tauhid Akidah mereka Wa yu'allimuhumul al kitab Mengajarkan Quran Hukum wal hikmah dan hukum-hukum hikmah ni wa in kanu min qablu la fi dalalim mubin sebelum ni mereka dalam keadaan sesat nyata Allah sebut dalam dalam al-Quran dalam suratul jumaah jadi nabi sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan utusan dan nabi sallallahu alaihi wasallam ni rasul ni diutus supaya menyampaikan sebagaimana Allah berfirman suratul maidah ayat 67 ya ayuhar rasul wahai rasul Balik sampaikan ma unzila ilaika min rabbik apa yang telah disampaikan oleh Allah kepada kamu. Wa illam taf'al, kalau kamu tak lakukan wahai rasul, fama balagta risalah. Tahu siapakah yang akan menyampaikan risalah Allah itu. Ini menunjukkan rasul yang diutus oleh Allah mesti sampaikan risalah Allah. Beritahu ni syurga, ni neraka, ni pahala dan dosa. Maka wajiblah atas orang akil balik itu membenarkan akan segala rasul. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para rasul Allah alaihi wasallatu wasallam pada barang yang mereka bawa dan segala barang yang mereka menghubarkan itu daripada Allah Subhanahu wa taala Allahul hadi ila siratim mustaqim wallahu a'lam insyaallah kita sama akan datang berkaitan tentang makna kalimah kedua Syahadatur rusul iaitu menyaksikan bahawa para rasul عليهم الصلاة والسلام مروك كان أبو الله سبحانه وتعالى إلهي نجني من كل ضائق <applause> بجاه المصطفى خير الجميع الهي نجني من كل ضائق بجاه المصطفى خير الجميع وهب لي في مدينته قرارا ورزقا ثم دفنا بالبقيع الهي نجني من كل ضائق بجاه المصطفى خير الجميع الهي نجني من كل ضائق بجاه المصطفى خير الجميع وخاتمه بايمان وسترا جميلا بالمجيب وبالسميع الهي نجني من كل ضايق بجاه المصطفى خير الجميع وسكن مكة زمنا وطورا وبطائبة في مجاورة الشفيع إلهي نجني من كل ضائق بجاه المصطفى خير الجميع صلاه الله دائمه عليه مع الاصحاب والال الرفيع الهي نجني من كل ضائق بجاه المصطفى خير الجميع. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تبلغنا بها العمره وحج بيتك الحرام وزياره حبيبك ونبيك سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والتسليم في صحه وعافيه وسلامه ولطف وبلوغ المرام اللهم لا تمتنا حتى نرى باب السلام يا الله يا تuhan kami kami mohon rahmatmu يا الله jangan kau matikan kami sehingga dapat kami melihat pintu babus salam يا الله يا kami Kami memohon rahmatmu ya Allah Jangan kau matikan kami Sehingga kami dapat semayang di belakang maqam Nabi Allah Ibrahim alaihi salam Ya Allah ya Tuhan kami Kami memohon rahmatmu ya Allah Jangan kau matikan kami Sehingga kami dapat minum air zam-zam di dalam masjidil haram Ya Allah ya Tuhan kami كميمه مهون رحمت رحمة يا الله جنكماتي كن كمي. سهيك ميدب زيرك كسنك محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم لا تمتنا حتى نرى باب السلام، ونصلي خلف المقام ابراهيم عليه السلام، ونشرب ماء الزمزم في مسجد الحرام، ونزور حبيبك ونبيك سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم. بيسر ولطف وبلوغ المرام. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.